Ini pula mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST. Tegas Tun Dr. Mahathir, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak sepatutnya tahu tentang pergerakan kumpulan wang disatukan yang dikhususkan untuk bayar balik GST. Menyifatkan ada sesuatu yang tidak kena jika Datuk Seri Najib tidak tahu mengenainya, Tun Dr. Mahathir menegaskan kerajaan akan mengesan dalang itu dan bersedia untuk mengambil sebarang tindakan undang-undang. Yeah, he should be. He should know where the money is. Money belonging to the government is not just spent like that. You have to fill in forms. You have to get permission. You have to get authority for making use of the money. So there must be written records of all movements of money, especially large sums of money. Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam kenyataannya semalam menegaskan sukar untuk percaya yang Datuk Seri Najib tidak tahu bahawa setakat 31 Mei 2018 terdapat 121,429 syarikat dan individu yang masih mendapat bayaran balik GST dengan sesetengah bayaran balik itu bertarikh 2015. Dan menurut Lim, hanya Datuk Seri Najib mempunyai kuasa untuk menghentikan pemindahan RM19.25 bilion ke dalam kumpulan wang disatukan bagi tujuan bayar balik GST daripada RM82.9 bilion yang diminta oleh Jabatan Kasam. Datuk Seri Najib setakat ini menafikan sebarang salah laku.